Sekarang minta murid-murid keluarkan buku teks. Buka muka surat 132. Tongxuemen, nachulai keben, woman fangkai 132 ye. 132. Cikgu, baru masuk. Okey, baik. Selamat pagi, Puan Fang. Selamat pagi. Selamat pagi, Puan Cok. Selamat pagi. Okey, sebelum baca dialog pada petikan, minta murid-murid belajar beberapa kosakata pada dialog. Okey, 还没有读对话之前，我们先看一些 词汇啊，在对话里面的词汇 ，semangat， semangat， semangat， okay， jadi semangat maksudnya ialah perasaan dalam hati atau kita sebut jiwa, okay， atau kita sebut keinginan, okay， yang kuat untuk membuat sesuatu kita sebut semangat, okay， 华语就是指精神， okay。 你心里面很想做一样事情，那种精神我们叫什么？ Patriotic, patriotic, patriotic. Okay, maksudnya perasaan cinta kepada negara. Kita sebut patriotic. Bahasa Cina, 爱国心. Okay, 有爱国的 心，我们就讲 patriotic，OK？ 你很爱你自己的国家，我们就叫 patriotic。 Ambil perhatian， ambil perhatian， ambil perhatian， minta seseorang menumpukan perhatian， kita sebut ambil perhatian。 Bahasa Cina， 注意。 OK， 就是说要你现在专注在这件事情，我们就讲 ambil perhatian， menunjukkan， menunjukkan， menunjukkan。 OK， kata dasarnya ialah tunjuk. Bila kita nampak kata dasar T, kita tambahkan men, imbuhan awalan di hadapan. Okey. Kemudian belakang pun ada tambah imbuhan akhiran kan. Kemudian ini T kita buang saja. Ini T kita buang. Jadi dia akan menunjukkan perkataan baharu menunjukkan. Okey, ingat ah. Kata dasar ada T, kita tambah imbuhan awalan M-E-M men. Kemudian ini T, kasih buang saja. Boleh? Okey, menunjukkan maksudnya memaparkan. Okey, biar orang nampak kita sebut menunjukkan atau memaparkan. Bahasa Cina, 展示. 让很多人都看得到,我们就讲 menunjuk. Kan. Collage, collage, collage. Okey. Yang sebelah kanan ini ialah collage. Jadi collage ialah salah satu jenis seni lukisan. Okey. Membuatkan atau membentukkan sesuatu. Okey, dengan gunakan apa? Gunakan cepisan kertas. Nampak tak? Ini semua ialah, nampak ini punya ikan punya bentuk sebenarnya
dibentuk daripada tamparan banyak keping kertas kecil. Okay, ini kita sebut collage. 有看到吗? Okay, 有很多的颜色纸, 把它拼贴, 然后变成一个鱼的形状, 我们就讲这一个艺术叫 collage. Collage. Okay, sama dengan bawah. Ini bendera Malaysia pun sama. Guna kertas warna tanpa sehingga wujudlah bentuk bendera. Okay, hari ini murid-murid akan belajar ayat perintah. Sebenarnya murid sudah belajar sebelum ni. Ini ialah ulang kaji. 之前我们学过了 ayat perintah. 还记得吗? Bendera Malaysia. Apa bendera Malaysia? Cikgu sedang bincang ayat perintah. Siapa boleh jelaskan apa maksud ayat perintah? Saya boleh kasih tahu apa maksud ayat perintah. Cikgu pernah ajar dah. Ya? Tak ada orang boleh jawab ke? Apa maksud ayat perintah? Okay. Ya, Natra? Arahan. Ya, betul. Beri arahan. Okey, maksudnya bila kamu nak beri arahan, kamu guna ayat perintah. Okey, kita baca apa maksud ayat perintah. Ayat perintah digunakan untuk menyatakan arahan, larangan atau permintaan. Okey. Betul ah, tadi Khaira kan? Khaira beri jawapan. Ayat itu digunakan bila kamu nak beri arahan atau kamu ingin melarangkan, menghalangkan seseorang membuat sesuatu perkara atau minta seseorang buat sesuatu. Kita gunakan ayat perintah. Okey. So ayat perintah seyonglai 当你要给命令，给人家指示命令的时候，我们讲 arahan， 或者你要阻止一个人做一件事情 larangan， 或者是你要要求别人做一件事情，我们就用这个句子 ayat perintah。 Okay, sekarang kita lihat yang sebelah kiri ini ialah kata perintah. Okay, murid-murid sebelum ni sudah belajar. Okay. Nombor satu, sila. Nombor dua, jemput. Nombor tiga, jangan. Nombor empat, usah. Nombor lima, tolong. Nombor enam, minta. Nombor tujuh, harap. Okey, semua perkataan di sebelah kiri cikgu bulatkan ini ialah kata perintah. Kita akan gunakan kata perintah ke dalam ayat. Jadi ayat ini kita gelarkannya sebagai ayat perintah. Okey. Yang warna merah nampak tak? Ini semua. Yang warna merah punya kita sebut kata perintah. Hongse de, you kan nama? Zhege hongse de zi dou jiao kata perintah. 所以你把这个红色的字放在这个句子，这个句子就变成 ayat perintah. Okay, akhir pada ayat mestilah tanda nota. Okay, 后面的句子是句号. Okay, jadi semua ayat ini kamu minta orang buat sesuatu, kamu arahkan orang buat sesuatu, kamu halangkan orang buat sesuatu, kita guna ayat perintah. Ya, yeah, Iris, tutup mic, Iris. Okay, kita tengok inilah dialog, tajuk dialog, semangat patriotik. Semangat patriotik. Ha, maksudnya perasaan dalam hati seseorang. Okay, bahawa sangat cinta kepada negara, kita sebut semangat patriotik. Okay, dalam bahasa Cina, 爱国的精神. 爱马来西亚的精神. Ah, kita nampak gambar ni. Ah, ada bendera Malaysia. Siapa ingat
Apakah kata nama khas untuk bendera Malaysia? Jalur gemilang. Ya, pandai. Ya. Nama bendera Malaysia ialah Jalur Gemilang. Okay? 我们的国旗有一个特别的名字啊, 这个国旗的名字就叫 Jalur Gemilang. Sekarang kita lihat peringkat pertama, Sekolah Amira akan mengadakan sambutan Hari Kebangsaan peringkat sekolah. Murid diminta menghias bilik darjah masing-masing. Okey, minta seorang baca peringkat pertama. Siapa nak baca? Natra. Okey, Natra. Sekolah Amira akan mengadakan sambutan Hari Kebangsaan peringkat sekolah. Murid diminta menghias bilik darjah masing-masing. Okey, baik. Masih. Okey, peringkat pertama menyatakan Sekolah Amira akan menyambut Hari Kebangsaan. Okey, Hari Kebangsaan atau kita sebut Hari Kemerdekaan. Okey, sama ah. Hari Kebangsaan, Hari Kemerdekaan sama. Okey, tarikh Hari Kebangsaan. Siapa tahu tarikh Hari Kebangsaan? Aifa? 2020! Ya? Siapa nak jawab? 2020! 2021! Tarikh, tarikh. Bukan tahun. Raja. Saya tak tahun. 31 Ogos. Ya, betul. Rajin punya jawapan betul. 31 hari bulan Ogos. Pada tiap-tiap tahun, kita akan menyambut Hari Kebangsaan. Okey, jadi pada hari ini, okey, Sekolah Amira akan menyambut Hari Kebangsaan. Jadi, pihak sekolah minta murid-murid buat apa? Menghiaskan bilik darjah, okey? Nak tunjuk bilik kamu, okey, dengan suasana semangat patriotik. 所以第一段是讲 Amira 的学校要庆祝国庆日 okay? Hari Kebangsaan 我们叫国庆日 或者我们讲 Hari Kemerdekaan 一样的 okay? 都是在 8月31日 庆祝 okay? 所以学校要求学生做什么呢 Menghias bilik darjah okay? 所以学校要求学生去装饰他们的课室 okay? 你的课是要跟这一个国庆日有关系 ok, kita lihat dalam dialog ini ada dua orang, tiga orang Cikgu Wong, Amira, Zi Ying ok, sekarang Cikgu Wong beri arahan kepada murid-murid ok, Cikgu Wong ke 学生指示 ok, kita baca apakah pesanan daripada Cikgu Wong. Sila ambil perhatian. Tolong bawa jalur gemilang kecil ke sekolah esok. Okey. Jadi Cikgu Wong minta murid-murid bawa apa? Jalur gemilang kecil. Maksudnya bendera Malaysia yang kecil. Okey. Jadi Cikgu Wong minta murid-murid bawalah ini bendera Malaysia yang kecil, okay, ambil ke sekolah. Okay, sambung, Amira bertanya, kita mahu buat apa dengan bendera itu, cikgu? Okay, Amira tanya cikgu, apakah kegunaan ini bendera Malaysia yang kecil? Buat apa nak bawa ke sekolah? Okay, so ini Amira 就问, 我们要带这一个小国旗来学校是要做什么的? Okay, sambung Cikgu Wong pun menjawab. Kita akan menghias kelas dengan menggunakan bendera itu. Kita perlu menunjukkan semangat patriotik kepada negara. Okay, jadi kenapa murid-murid diminta membawa bendera kecil?
Okey, jadi Cikgu Wong inginkan murid-murid ini hiaskan kelas dengan menggunakan bendera Malaysia yang kecil. Cikgu Wong kata sebab nak menyambut hari kemerdekaan, nak menyambut hari kebangsaan, kita semua orang kena tunjuk semangat cinta kepada negara. Kita sebut semangat patriotik. Jadi dalam kelas, letaklah banyak-banyak bendera Malaysia. Okey, so itu ituan Cikgu Wong huita, wei semo xue sheng yao dai xiao guo qi lai xue xiao. So Cikgu Wong jiang, wo men yao yong zhe ge xiao guo qi lai zhuang shi ke shi. Okey, wo men yao biao xian chu, wo men yao zhan shi chu lai wo men ai guo de jing shen. Okey, Zi Ying bertanya lagi. Jie ha qi Zi Ying you zai wen a. Cikgu, bolehkah saya membuat kolaj bendera? Okey, jadi sekarang Zi Ying minta izin daripada cikgu. Dia ingin buat apa? Kolaj bendera. Tengok balik. Tadi cikgu dah tunjuk kolaj, betul tak? Inilah kolaj bendera. Okey, gunakan kertas warna tampak pada bentuk bendera. Inilah collage bendera. So, Zi Ying wen, wo ke bu ke yi zuo zhe ge pin tie, okay? Zuo cheng guo qi de yang zi. Okay, Cikgu Wong jawab, boleh Zi Ying. Jangan lupa bawa kertas warna, gam dan gunting. Okey, jadi Cikgu Wong pun setuju, okey, memberi kebenaran kepada Zi Ying untuk membuat collage bendera. Dan Cikgu Wong pesan, jangan lupa bawa apa? Kena bawa bahan-bahan yang cukup, iaitu kertas warna, gam dan gunting. So Cikgu Wong jiang kei, rugo ni yao zuo pin tie kei. 然后他讲不要忘记了带颜色纸、胶水还有剪刀. Okay, Zi Ying pun jawab, memberi respon, baiklah cikgu. Okay, 好的老师. Sekarang cikgu minta tiga orang. Okay, tiga orang membaca dialog. Seorang ialah Cikgu Wong, Amira, lagi seorang Zi Ying. Okey, siapa ya nak jadi Cikgu Wong? Okey, Haifa jadi Amira. Okey, Cikgu Wong. Ya? Dia lalu banyak orang angkat tangan. Cikgu tangan Pak. Haifa jadi Amira. Okey, Haifa Amira. Okey, Kaira jadi Zi Ying. Okey, Kaira jadi Zi Ying. Lagi seorang? Okey, Amanda jadi Cikgu Wong. Okey, dah. Okey, sekali lagi ya. Amanda Cikgu Wong. Amira Haifa. Okey, Zi Ying ialah Kaira. Okey, mula Amanda. Cik, sila ambil perhatian, tolong bawa jalur gemilang kecil ke sekolah esok. Sambung Amira. Haifa. Kita mahu buat apa dengan bendera itu, cikgu? Okey, sambung. Kita akan menghias kelas dengan menggunakan bendera itu. Kita perlu menunjukkan semangat patriotik okay. Kepada negara. Afiq tutup mic. Sekali lagi. Afiq tutup mic. Okay, Amanda baca sekali lagi. Patriotik.
patriotik kepada negara. Okey, sambung. Bolehkah Haira saya membuat kolaj bendera? Okey, sambung Cikgu Wong. Boleh, Zain. Jangan lupa bawa kertas warna gam dan gunting. Okey, sambung. Baiklah, Cikgu. Okey. Lagi tiga orang? Lagi tiga orang, siapa nak cuba? Siapa nak jadi Cikgu Wong? Okey, Natra jadi Cikgu Wong. Okey, siapa nak jadi Amira? Iris. Okey, Iris jadi Amira. Lagi seorang Zing. Okey, Afiq. Afiq jadi Zing. Okey, mula. Satu, dua, tiga. Sila ambil perhatian. Tolong bawa jalur gemilang kecil ke sekolah esok. Okey, sambung Amira. Kita mahu buat apa dengan bendera itu, cikgu? Okey, sambung. Kita akan menghias dengan menggunakan bendera itu. Kita perlu menunjukkan semangat patriotik kepada negara. Sambung. Cikgu, bolehkah saya membuat kolaj bendera? Boleh, Jin. Jangan lupa bawa kertas warna gam dan gunting. Sambung, Jin. Afiq. Baik, Cikgu. Okey, baik. Ah, sekarang saya minta murid-murid dari dialog cari ayat perintah. Ah. Minta murid-murid cari ayat dengan adanya kata perintah. Okey. 从那个对话里面我们找出来 ayat perintah. Okey, 那个句子里面有这些红色的字 就叫 ayat perintah. Okey. Siapa dapat cari? Yang dapat cari tolong sebut ayat itu. Cikgu nombor satu. Ya, Amanda baca ayat perintah. Sila tolong bawa. Tak nak. Saya nak ayat saja. Baca satu ayat saja. Sila ambil perhatian. Okey, cukup. Okey, pandai betul. Ah, jawapan Amanda. Sila ambil perhatian. Nampak sila tak? Okey, sila ialah kata perintah. Okey, minta orang semua murid memberi tumpuan. Ah, sila ambil perhatian. Okey, lagi siapa nak cuba? Iris, ya? Yeah? Tolong bawa jalur gemilang kecil ke sekolah esok. Ya, pandai betul Iris punya jawapan. Ha, inilah ayat perintah kedua. Ha, ini ialah ayat perintah kedua sebab ada perkataan tolong. Tolong ialah kata perintah. Okey, minta murid buat sesuatu iaitu bawalah bendera kecil. Okey, tolong. Okey, lagi? Siapa dapat cari? Lagi Natra. Satu. Ya, Natra? Ya, Natra, tolong sebut ayat perintah. Ya, tuah. Ya, Natra? Jangan lupa bawa kertas.
warna, gam dan gunting. Ya, okey. Inilah ayat perintah ketiga. Teka seti sangka ayat perintah. Pandai, Natra. Okey, inilah ayat perintah ketiga sebab ada perkataan jangan. Jangan ialah kata perintah. Okey, boleh tak? Bila minta seseorang buat sesuatu, okey, atau beri arahan kepada seseorang atau halangkan orang buat sesuatu, kita sebut ini ayat perintah. Okey, ni yao qiu bie ren zuo dong xi, ni gei bie ren zi ling, okey, ni zu zi bie ren zuo dong xi, wo men dou yong ayat perintah. Okey, sekarang minta murid-murid keluarkan buku aktiviti. Okey, 同学们拿出来活动本 啊。 Muka surat 59. Minta murid-murid tuliskan hari dan tarikh di bahagian atas. Lai, 同学们写星期和日期 啊。 Hari ini Selasa. Ingat, S pertama mesti huruf besar, biar ini S tinggi. Ha. Jangan tulis macam ni lah. Ni ada tinggi ke? Nampak sama saja. Betul tak? Ha. Ini S salah lah. Biar S tinggi banyak-banyak. Okay, nanti S yang hengkau tak? Ha? Okay, hari ini tarikh 12 hari bulan Oktober. Kita lihat dalam latihan ini terdapat 4 gambar. Okey, sebelah gambar ini minta murid-murid carilah ayat perintah yang berkaitan dengan gambar. Okey, kemudian kita tulis di ruang kosong ini. Okey, 图片有4张对吗? 我们要找 ayat perintah 来相配这个旁边的图片. Okey, kita lihat pilihan jawapan di bawah. Okey, inilah 4 pilihan jawapan. Semua ini ialah ayat perintah. Ini semua ayat perintah. Sebab nampak sila, minta, jangan, tolong. Okey. Keempat-empat ini yang cikgu bulatkan ini ialah kata perintah. Lao shi quan qi lai de zhe si ge dou shi kata perintah. Suoyi zhe si ge juzi dou shi ayat perintah. Jadi keempat-empat ayat ini ialah ayat perintah. Kita lihat pilihan jawapan pertama. Sila berdiri tegak semasa lagu negaraku dinyanyikan. Ha, maksudnya cikgu boleh tak sebut sendiri? Nanti. Boleh sebut sendiri? Nanti kamu buat sendiri, kamu tak dengar. Nanti. Okey, cikgu baca dulu. Sila berdiri tegak semasa lagu negaraku dinyanyikan. Okey, maksudnya minta seseorang diri tegak semasa menyanyikan lagu negaraku. Okey, di ti ju shi jiang 唱国歌时要立正，要站直直。 Okay, nombor dua, minta tunjukkan cara menaikkan bendera. Okay, jadi ayat ini minta seseorang tunjukkan bagaimana menaikkan bendera. 第二题，第二个答案是讲，请你展示怎样升国旗。 Nombor tiga, jangan lupa akan jasa pemimpin negara. Okey, nombor tiga bermaksud minta kita jangan lupa. Jangan lupa apa? Jangan lupa sumbangan atau jasa ketua negara. Isan sejang, puyao wangji le women ling siu de gong xian. Women ling siu cenjing zuo guo semo, women puyao wangji. Okey, pilihan jawapan keempat, tolong baca buku tentang sejarah
negara. Okey, minta seseorang baca buku. Buku itu tentang sejarah negara. 第四个是讲, 请阅读 关于马来西亚历史的书本. Okey, kita lihat nombor satu. Okey, ada bendera Malaysia. Kemudian ada murid-murid berdiri. Okey, apakah jawapan nombor satu? Siapa nak jawab? Amanda. Okey, Amanda. Sila berdiri tegak semasa lagu Negaraku dinyanyikan. Ya, betul. Jawapan ialah sini. Okey, ini ialah jawapan nombor satu. Okey, kita masukkan jawapan. Ini adalah jawapan. Lalu kita tulis di sini. Ingat huruf pertama S huruf besar. Okey, tuliskan itu S tinggi-tinggi. S tiga zimu yang tasye. Sila berdiri tegak. Semasa lagu, cikgu nak nyatakan ini. Hari itu cikgu semak, banyak tak buat. Ini. Tanda pembuka kata. Tulis macam ni lah, enam. Tahu enam tak? Okey, kemudian hitamkan. Tolong masukkan ini. Tanda pembuka kata, masukkan. Okey. Kemudian tulis negaraku. Lepas tu ada tanda penutup kata. Ni macam mana? Macam ni. Boleh tak? Kemudian hitamkan. Hari tu cikgu semak, banyak orang tak masukkan ini tanda baca. So, liang ke, kai guan yin hao yao fang jin qi. Ini maksudnya ialah tajuk pada lagu, okey? Jadi tanda baca ini bermaksud negaraku ialah tajuk pada lagu. Okey, kena masukkan tanda baca ini. Dinyanyikan. Akhir mesti ada tanda nota. Lagi, lagu, tajuk lagu N mesti huruf besar. Sebab negaraku, tajuk pada lagu ialah kata nama khas. N mesti huruf besar. Ini N yang besar, kenapa? Ini adalah kata nama khas. Jadi, ini kata nama khas. N yang besar. Sila berdiri tegak semasa lagu negaraku dinyanyikan. Okey. Siapa dapat beri jawapan nombor dua? Razin. Ya, Razin. Minta tunjuk cara Tunjukkan cara menaikkan bendera. Okey, baik. Okey, jawapan betul. Okey, inilah jawapan Razin. Minta tunjukkan cara menaikkan bendera. Okey, ini jawapan nombor dua. Kita masukkan. Ingat, huruf M mesti huruf besar dan tinggi. Jangan tulis macam ni ya. Jangan tulis macam ni. Ini M ada tinggi ke? Tak ada. Ini M rendah. Kena biar itu M tinggi. Jangan macam atas ini. Salah, salah. Cukup M yang kau-kau de, bu yang ai-ai de. Minta tunjukkan. Cara
menaikkan. Bendera. Okey, akhir mesti ada tanda nokta. Okey, siapa sudah siap boleh cuba buat soalan nombor 3 dan nombor 4. Sui zuo hao le, kei shi shi kan di san he di si ti ya. Aku boleh tak kena buat sendiri? Yelah, saya sudah beritahu. Okey, cikgu beri 2 minit. Okey. Jawab sendiri untuk nombor 3 dan nombor 4. Okey, okey, 2 分鐘. Mari ni men sendiri buat. 第三題和第四題. Okey, siapa nak beri jawapan untuk nombor 3? Razin. Ya, Razin. Ah, Javien, Javien. Razin sudah jawab kan? Javien. Javien jawab. Jangan lupa akan jasa pemimpin negara. Ya, betul. Okey, baik Javien. Okey, jawapan ialah sini. Jangan lupa akan jasa pemimpin negara. Ha, kita masukkan jawapan. Jangan. J mesti huruf besar. Biar itu J tinggi. Ha, jangan tulis macam ni ya. Ha, jangan tulis macam ni. Jangan. Salah dah. Ha, ini salah. Jangan tulis salah. Natra ke? Saya macam pernah semak. Buku aktiviti Natra tulis J macam ni. Salah. Ha, jangan tulis J macam ni ya. Jangan. Lupa. Akan. Jasa. Pemimpin negara. Jangan lupa akan jasa pemimpin negara. Akhir mesti ada tanda nota. Hormen yao you ju hao a. Okey, tinggal nombor 4. Satu jawapan. Siapa nak jawab? Iris. Okey, Iris. Tolong baca buku tentang sejarah negara. Okey, baik. Jawapan Iris betul ya. Ha, ini ialah jawapan keempat. Tolong baca buku tentang sejarah negara. Tolong, T mesti tinggi. Jangan tulis macam ni ya. Ha, ni salah lah. Ini T rendah lah, tak boleh. Biar itu T tinggi. You kandau ma? Ke T ai-ai de, putui, cuo. T yau kau-kau de. Ha, biar itu T tinggi. Tak mau sama tinggi dengan O. Biar T tinggi. Tolong baca buku
tentang penjual dah siap. Okey, yang murid sudah siap, keluarkan buku bina ayat. Cikgu, kalau dah siap semua baru left ke? Kan saya tadi baru beritahu yang siap keluarkan buku bina ayat. Tolong baca buku tentang sejarah negara. Okey, kalau kamu sudah siap latihan ini, keluarkan buku bina ayat. Sudah, 我们要接下去. 我们还没有做吗? Ingat tak hari itu perkataan menyelam, kita belum bina ayat. Okey, siapa belum siap latihan ini, sebut nama sendiri. 所以还没有做好这个练习. Afiq, okey cepat. Afiq, sudah ke belum? Belum. Afiq, sudah ke belum? Afiq? Ya. Okey, sekarang keluarkan buku bina ayat. Okey, pada kulit buku cikgu tulis BA. BA maksudnya bina ayat. Okey, hari itu sudah tulis hari dan tarikh, betul tak? Siapa belum tulis, tulislah hari ini punya hari dan tarikh. Selasa, 12 hari bulan Oktober. Okey, latihan. Menyelam kita belum. Ya, menyelam. Ya, bina ayat 30. Betul tak? Betul, betul. Okey, hari itu kita ingin bina ayat dengan menggunakan perkataan menyelam. Okey, tapi masa tak sempat. Okey, siapa dapat bina ayat menyelam? Menyelam maksudnya, sinilah air. Okey, badan kamu sudah tenggelam ke dalam air. Kita sebut menyelam. Okey, bahasa Cina, 潜入水中, 你的身体在水里面, 我们就叫 menyelam.
Okey, siapa dapat bina ayat menyelam? Nak jawab. Ya, Razin. Anan menyelam di dalam air. Alam Anam menyelam di dalam air. Kasih panjang sikit. Kenapa Anam menyelam air? Apa sebab Anam menyelam? Nak selamatkan. Nak menang. Nak berenang. Berenang dan menyelam tak sama. Murid-murid. Berenang. Badan kamu separuh dekat dalam air, separuh dekat permukaan air, atas permukaan air. Tak sama lah, menyelam, berenang tak sama. Khaira. Ya, Khaira. Amira. Amanda tutup mic dulu. Amanda tutup mic. Okey, Khaira jawab. Amira menyelam untuk mengambil barang yang terjatuh di dalam air. Okey, sekali lagi Khaira. Amira menyelam untuk mengambil gogalnya yang terjatuh di dalam air. Untuk mengambil gogal di dalam air. Boleh. Amira menyelam. Nanti dulu. Tunggu ulang jawapan Khaira. Amira menyelam untuk mencari gogal yang terjatuh ke dalam air. Okey, boleh. Sebab itu goga. Ingat tak goga? Ingat. Goga, ini goga. Sudah jatuh ke dalam air. Jadi, Amira menyelam untuk mencari goga yang terjatuh ke dalam air. Okey, siapa lagi nak cuba? Iris. Ya. Kami sekeluarga pergi. Ya, Iris, sambung. Iris, sambung ayat kamu. Okey, siapa nak cuba lagi? Javian. Okey, Javian. Ayah menyelam di dasar laut sambil menangkap ikan. Bapa menyelam. Sekali lagi, Javian. Ayah menyelam di dasar laut sambil menangkap ikan. Sambil kita tukar jadi untuk. Untuk menangkap ikan. Boleh. Kita tukarkan sambil kepada untuk. Ayah menyelam di dasar laut untuk menangkap ikan. Sekali lagi. Ayah menyelam di dasar laut untuk menangkap ikan. Okey, lagi? Siapa nak cuba? Natra. Okey, Natra. Okey, nanti Putra Naufa. Natra jawab dulu. Ayah Amira mengajar Amira untuk menyelam. Ayah Amira mengajar Amira menyelam. Boleh. Okey, kita pendekkan. Ayah mengajar Amira menyelam. Okey. Ayah mengajar Amira menyelam. Okey, sekarang Putra Naufa. Hafiz. Putra Naufa. Ayah. Putra Naufa dulu. Ayah. Menyelam. Nanti itu Haifa tutup mic. Haifa tutup mic dulu. Biar Putra Naufa jawab. Okey, Putra Naufa jawab. Haifa tutup mic dulu. Sebab tadi Putra Naufa angkat tangan. Cikgu biar dia jawab dulu. Okey, Putra Naufa. Ayah mengajak Guan Hong untuk menyelam. Okey. Ayah mengajak Guan Hong untuk menyelam. Boleh. Okey, sekarang Haifa. Hafiz. Haifa. Haifa dulu. Haifa. Saya nak cakap ni. Usrah berapa? Saya tak cari. Susah. Apa? Sekarang bina ayat. Okey, Afiq. Abang.
Menyelam ke dasar laut untuk melihat batu karang. Ah, boleh. Okey. Abang menyelam ke dasar laut untuk melihat batu karang. Ah, pandai. Okey, semua jawapan pun boleh ya. Okey, murid-murid boleh bina ayat sendiri atau pilihlah salah satu ayat yang dibina oleh kawan-kawan kamu. Okey, lain, kita tulis cerita. Kita tulis sahaja ayat. Okey. Anang menyelam untuk mencari goga yang terjatuh. Cikgu, saya dah cari dari banyak ayat yang menyelam tu tapi tak ada pun. Apa? Itu yang dari banyak ayat tu saya dah tengok. Tak dapat cari, buat muka surat baharu, buat muka surat baharu. Okey. Anan menyelam untuk mencari goga yang terjatuh di dalam air. Okey, atau bina ayat sendiri pun boleh, atau kawan-kawan tadi ada buat ada bina banyak ayat. Okey, pilih salah satu daripada ni lah. Okey, 同学们可以自己造句，可以跟老师的，或者是你跟着同学的。刚才同学有造很多个句子，对吗？你选其中一个。 Amanda sudah? Ya? Belum siap. Cepat. Amanda sudah siap ke? Belum. Cepatlah. Saya dah siap. Kita nak sambung nombor dua lagi. Cepat Amanda. Nanti kena tunggu lagi. Saya dah siap. Siapa belum siap nombor satu, sebut nama sendiri. Lagi. Okay, cepat lagi. Amanda. Okay, cepat, dua orang, tinggal dua orang. Okey, bagi murid yang sudah siap, selang satu barisan, kita tulis nombor dua, patriotik. Okey, bagi murid yang sudah siap, sini selang satu barisan, kat bawah tulis nombor dua, kita nak bina ayat menggunakan perkataan patriotik. Ha, maksudnya cinta, perasaan cinta kepada negara. Okay, cinta akan negara kita sebut patriotik. Okay.
nombor satu punya. Amanda, tanya apa? Cikgu tak dengar. Kuat sikit. Boleh tak kena jawab? Amira menyelam untuk menyelamatkan Zain. Boleh. Okey, sekarang kita sambung nombor dua. Patriotik. Patriotik. Okey, segala yang berkaitan dengan cinta akan negara sendiri kita sebut patriotik. Okey. 爱自己的国家，我们就叫 patriotic. Okay, siapa dapat bina ayat dengan menggunakan perkataan ini? Tak ada orang ke? Hah? Okay, contoh. Malaysia. Yeah, kuat sikit. Afiq tak tahu lah. Tak tahu, buat orang cuba lah. Okay, Tyra jawab. Amira dan kawan-kawannya menyanyi lagu patriotik. Sekali lagi? Yes, sekali lagi. Amira dan kawan-kawannya menyanyi lagu patriotik semasa hari perhimpunan. Okay, boleh. Okay. Amira dan kawan-kawannya menyanyikan lagu patriotik semasa hari perhimpunan. Okey, kita buang hari perhimpunan. Terus semasa perhimpunan. Dah cukup. Sekali lagi ya. Amira dan kawan-kawannya menyanyikan lagu patriotik semasa perhimpunan. Okey, boleh. Lagi siapa nak cuba? Patriotik. Siapa dapat bina ayat dengan menggunakan patriotik? Okey, tak ada. Kita saling saja. Kita guna saja ayat yang dibina oleh Khaira. Okey. Amira dan kawan-kawannya menyanyikan lagu patriotik, maksudnya lagu dengan liriknya berkaitan dengan cinta akan negara. Boleh tak? Lagu patriotik 就是指爱国的歌曲. Okay, 它的歌词里面都是写爱国家. Okay. Semasa perhimpunan. Okey, tanda nokta. Amira dan kawan-kawannya menyanyikan lagu patriotik semasa perhimpunan. Okey, dalam bahasa Cina, Amira 和他的朋友 在周会的时候, okay, perhimpunan 就是周会, 在周会的时候, 唱爱国歌曲. Okay, bagi murid yang sudah siap latihan ini, boleh meninggalkan Google Meet. Okay, 所以做好这个练习, 就可以离开了啊. Terima kasih, Puan Chua. Sama. Terima kasih Puan Chua. Jumpa lagi besok. Ya, jumpa lagi besok.
Selesai lah sejumlah besok. Ya, jumpa lagi besok. Ya, jumpa lagi esok. Terima kasih. Sama. Selamat pagi. Zaijian yao selamat tinggal. Selamat tinggal, Puan Chua. Ya, selamat tinggal. Terima kasih Cikgu, jumpa lagi besok. Bye bye. Yeah, bye bye. Terima kasih Puan Chua, jumpa. Terima kasih Puan Chua, bye. Yeah, bye. Terima kasih Puan Chua. Sama. Lagi tiga orang siapa belum siap ya? Amanda lagi dua orang siapa tu? Tolong sebut nama sendiri. Siap dah. Siap dah, boleh meninggalkan Google Meet ya. Tapi cuma ke atas. Haifa. Haifa belum lagi. Ke atas tu belum lagi siap. Yang selasa dan menyelam. Atas tu menyelam. Cepatlah. Amanda kata nak bina ayat sendiri kan? Buat sendiri cepat. Saya dah siap tapi kan yang selasa dan Cikgu Eva dah siap. Okey, baik. Jadi tinggal Amanda sajalah. Hai Cikgu, jumpa lagi esok. Ya, jumpa lagi esok. Amanda? Nak bina ayat sendiri? Sudah? Okey, baik.